Assalamualaikum semua, welcome back to my YouTube channel Game On. Jadi untuk video hari ini, mana buat challenge Tower of Hell 1v1 dengan Glitch Malaysia. Iman actually kenal Glitch Malaysia ni dekat TikTok tau. Tiba-tiba lalu FYP Iman, bila Iman tengok dia punya style editing dia, actually kelakar jugalah sebenarnya Glitch Malaysia ni. Cuma pelik kenapa tak ramai yang tengok video dia. So kalau korang nak tengok video Glitch, link ada dekat bawah. Okay, so ni guys, korang boleh komen dekat bawah sama ada Iman ataupun Glitch yang menang. Nah, benda mungkin Glitch tapi dia tak kenal Iman ni pro player Tower of Hell, gang. So jom kita race sekarang. Let's go, gang. Dah ready nak kalah ke? Saja je, Iman psycho dia, Iman psycho dia, gang. Ini kalau main Tower of Misery ni, Iman dah beli tau yang glove Thanos tu. Boleh Iman bantai dia. Termin diri dulu. Okay, ready, ready. Berani dia balas balik dekat Iman tu. Okay, okay. Nampak gayanya macam dia confident juga. Okay, cun. Okay. Ayo, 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 ayo. Iman tak tahu dah yang ni. Sorry gang, Iman tak kena. Iman tak kena. Kepala Iman besar sangat, gang. Rambut Iman besar sangat. Dia dah gelakkan Iman, gang. Kurang kau jauh. Dia gelakkan Iman, gang. Okay, okay. Sabar, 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 sabar. Eh, tunggu. Glitch, glitch, glitch. Come on, come on. Yes, sir. Dia dah mati, gang. Dia dah mati. Nampak, nampak, nampak. Easy. Easy, easy. Yang ni nak naik kat mana ni? Ini nak naik kat mana ni? Where, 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 where? Macam mana nak naik? Macam mana nak naik? Iman daripada tadi berpusing dekat sini. Oh, iya. Naik dekat sini, gang. Tengok, kita tengok glitch dekat bawah tu. Tengah struggle lagi. Alright, dia berpusing-pusing. Iman actually sahaja tunggu dia, gang. Oh, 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 dia lepas. Okay. Okay, ni macam mana ni sekejap. Yo. No, macam mana Iman boleh mati? Tak apa, gang. Tadi tu Iman saja je. Sometimes Iman mati, sometimes Iman tak mati. Ah! Glitch bagi tu dekat atas tu. Noob lah. Serius lah glitch. Sabar, Iman punya keyboard problem. Ah. Oh. Glitch Iman rasa dia mampu gelakkan Iman je ke. Dia serius lah. Dia glitch kata. Iman tengah serius ni. Iman tengah cuba nak serius. Korang jarang tengok Iman serius, kan? Okey, okey, okey. Iman cuba lagi. Iman cuba lagi sekali. Iman tak tahu macam mana Iman boleh mati tadi tu. Sedangkan Iman rasa Iman tak sentuh pun. Yang... Iman tahu glitch tengah gelakkan Iman dekat atas tu. Iman tahu, Iman tahu. Tapi sekejap, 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 sekejap. No! Damn! Tapi mencuba, gang. Okay, glitch. This time is very, very serious, glitch. Ni tak tipunya glitch. Yes. Tak nampak. Oh, glitch tak nampak ni. Macam mana? Oh, naik ke situ rupanya. Ah, that's macam tu lah dia naik tadi, gang. Okay, okay, glitch. Tunggu. Tunggu glitch. Glitchy. Glitchy. Yes. Easy. Glitch mana? Mak kau laju ni dia. Eh, tarik. Nak tarik seluar dia. Glitch mana glitch? Wait, what dia dengan Iman? Game tak nampak pun dia. Iman harap dia mati, gang. Iman tahu tak bagus kalau kita mendoakan orang tu mati. Tapi dalam Roblox tak apa, gang, kalau dia mati, gang. Tak sakit hati sangat, gang. Okay, panjat sini. And easy. Tarik baju, tarik baju. Macam mana ni? Oh my god. Iman cuba. Damn. Oh my god. Macam mana glitch lepas ni tadi? Dia pakai ni ke? Sekejap. Iman lupa nak turn on auto-click Iman. Ya, patutlah pun. Tapi masih tak tahu macam nak lepas, gang. Okay. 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 Iman pelik macam mana dia lompat ke belakang, gang. Itu yang buat Iman risau. Glitch dekat atas tu. Hai. Sabar, glitch. Sabar. Iman tengah cuba ni, glitch. I'm trying my best. Lemahlah. Tengok, tak lemahlah glitch. Iman kalau orang dah cakap Iman lemah, Iman akan serius, gang. Iman akan serius, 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 seriusnya. Kejar dah. No! Damn! Oh my god! First round, it's okay lah Iman bagi glitch menang. Tapi untuk round yang kedua, Nami akan menang, gang. Glitch muka dia masih lagi steady. Ni perasan tau, kereta glitch ni dia suka pakai baju Sonic, Iman rasa ni. Ya, yeah, Andy Stan dah pakai baju Sonic. Ingat dia pakai baju Sonic, dia selaju Sonic. Iman tak perlu pakai baju Sonic untuk bagi tahu dekat semua orang yang Iman ni laju, gang. So, just ready je lah. Go, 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 go. Kalau menang, kalau tak, malukan face.
Siap baik. Go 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 go. Tengah comeback geng. Korang tengok, korang tengok. You see that? You see that? Oh my god. This. How? Iman nak ke sini lah glitch. Alright, okay. Yang this one Iman agak confused. Dia berpusing-pusing. Okay, okay. Yes. Easy. Okay, come on. Come on, man. Come on, man. Rana Iman nombor satu. Iman tahu glitch sebenarnya saja je. Dia biarkan Iman untuk gerak dulu. Dia psycho, Iman. Race, okay. Yeah. Oh my god. How to solve this? Is it right? Iman harap yang ini menjadi. Iman harap yang ini menjadi. Okay. Okay, then next what? Oh my god. Okay. Alright, let's go. Jangan jatuh, man. Jangan spoilkan benda ni, man. Yes, sir. Alright. Oh my god. Iman hampir mati, geng. Okay, go. Hanya perlu lagi beberapa stage lagi. Jangan spoilkan semua ni. Yes, glitch mati. Easy. Glitch. Okay, Iman tak nak gelak sangat sebab Iman tak sampai atas lagi. So, berarti Iman fokus dulu, geng. Iman dah sampai atas baru menggelak kau-kau punya, geng. Okay. Alright. Ni boleh banyak terus kat ni. Okay. Next and then ikut sini. Oh my god. Nasib itu kata glitch. Tak ada nasib untuk Iman glitch. Dia kalau Iman dah benar, maksudnya Iman dah serious glitch. Iman dah serious. Iman benci depan ni, geng. Untuk play safe, Iman tak nak laju sangat sebab Iman tak ada benda nak kejar pun. Yang hanya kena kejar Iman sekarang glitch sahaja. So, untuk yang ni Iman kena relax je lah, man. Ni kalau Iman jatuh bawah ni, Iman install je lah Roblox. Jangan jatuh. Iman saja bagi korang suspend. Ni macam mana ni? How to do this? Like this? Oh my god. That was so easy. Tenang, geng. Iman dah sampai dengan berbakikan masa. Dan glitch mati, korang boleh tengok dekat sebelah kanan tu. Glitch is dead. While game on, akan dapat kemenangan pertamanya. Ding. Sekarang ni satu sama, geng. Okay lah. So right now, Iman nak proceed dengan last round, geng. Okay. So untuk last round, yes, easy. Iman hanya ikut macam ni saja. Okay. Glitch. Come on lah glitch. Iman tu shortcut tu glitch. Boy. No. Iman dah lead. Iman belagak sangat kita tadi. Okay, geng. Pengajaran kat sini jangan riak sangat, geng. Ayah, glitch jatuh juga. Baru nak puji. Glitch pun jatuh juga. Okay. Alright. Oh my god. Alright. Kut sini. Eh, naik. Glitch sana lah, glitch. Jangan mengganggu Iman, boleh tak glitch? You are interfering me lah, glitch. Okay. Sekarang ni. Tak suara. Saya tak suara. Alright. Okay. Agaknya mereka tak ada suara. Okay, ni. Oh my god. Kenapa main kat sini? Hey, damn. Oh, sikit lagi, Mat. Kejar dia. Dia jatuh, geng. Nak pakai foggy ke tak, eh? Tak apalah. Iman tadi dia menang tanpa pakai robot pun, geng. So, Iman boleh menang untuk orang kau ini, geng. Ini hanya basic jump. You know what? Basic jump. Okay. Glitch masih lagi dekat bawah. Dia kata, brah. Okay, glitch. Ambillah masa sebanyak mana yang kamu nak, glitch. Sebab Iman dah sampai dekat sini, glitch. Dah separuh jalan dah Iman, glitch. Yes, sir. Tapi ni macam mana ni? What the? Oh, ada benda ni rupanya. Okay. Iman tak nampak, geng.
Alright, relax man, relax. Okay. Iman patut shortcut jadi gang. Oh my god. Tapi tak apa, Iman still sampai walaupun tak shortcut. Iman dengar glitch mati tadi gang. Okay. Suspend. Okay, dah masuk warna biru. What happened? Dia beli negatif. Okay, glitch dia beli something rupanya. Dia ingat dengan warna macam ni. Easy lah glitch. Easy. Jangan sampai oh my god, dia hilang. Oh my god, kotak tu hilang, geng. Sheesh. Sabar. Masalah panjat. Dan ini macam mana ni? Just ke depan macam tu je ke? Let's go. Easy, let's go. Sampai dah, geng. So, kejuaraan Tower of Fell. Untuk cabaran Tower of Fell 1v1 bersama dengan Glitch dimenangi oleh Game On. Sorry lah Glitch. GG dan GG. Memang boleh beli something kan dekat sini. Jom kita belajar dia, geng. Kita belajar dengan beli Foggy and kita beli low gravity. Memang bagi low gravity dekat dia. Kita tambah lengthen sekali kot. Weh, memang tak nampak apa weh. Dia nampak glitch masih lagi tengah struggle. Dia mati kan. Okay, jom kita proceed next game, gang. Ni pasti menang. Okay, kalau itu yang dia katakan, korang boleh tengok pedang Iman macam mana. Alright, okay. Iman try untuk tak pakai ability Iman. Sabar dulu. Kita tengok macam mana. Berbalas-balas, gang. Okay, nampak gempa. Gempa. Menang. Yo, sangat easy. Let's go. Come on. Okay, 1-0. Sumpah, lenguh. Saya tengok Iman serius. Untuk satu orang lenguh. Weh, lenguh jadi, weh. Bukan lenguh tangan, weh. Okay, so jom proceed dengan second round. Tapi itulah, Iman punya pedang gempak sangat kot. Mungkin mengena tukar kot. Tapi tak ada apa-apa, pedang tu skin je, okay. Iman balas dekat dia. Kita main jarak jauh lah tengok macam mana. Tadi Iman pressure dia, gang. Iman pressure dia. So, yang round yang kedua ni, mari relax dulu. Lah. Bruh. 2-0. Macam nak buat ni tadi ya? Okay, yang ni. Yes sir, kita joget dulu. 2-0 lah sekarang ni, lag kata. Okay. Alasan untuk ni lah, kita joget. Iman joget, dapat Iman joget, geng. Iman joget je, geng. Bam! Iman masih lagi berjoget. Kau nampak Iman stay menegak je, geng. Kita tengok. Lah, dia lag ke? Kesian dekat glitch, geng. Lag ke? Come on lah glitch. Jangan sampai Imam joget lagi glitch. Imam joget lah glitch kat sini. Imam joget lah ni. Dia tengok je, gang. What the? Imam joget macam ni je, gang. Masih lagi joget. Okay. Imam stay setempat je, gang. Okay, Iman stay setempat je. Okay. Alright, Iman sambil joget, gang. Korang nampak. Yo, this is epic moment, guys. Let's go, my god. Yo. Iman masih lagi berjoget, gang. Okay lah. Itu kita kira 4-0, gang. Iman steady je, gang. Iman stand still je. Okay lah, kalau menang satu kira power lah. Okay, whatever you say. Okay, kita tengok dulu glitch. Iman masih lagi dengan style berjoget. Kita buat L dance, loser dance. Okay, glitch cuba nak serang Iman. Okay. Dia pun nak stay tempat juga. Okay, Iman tak pakai apa-apa ability tau sekarang ni. Okay, glitch, come on. Show me what you got, man. Alright, dia dah pressure Iman. Korang tengok. Lenguh macam dari Iman, weh. Sumpah, layan gila dengan glitch. Walaupun Iman menang 4-0 sekarang ni, tapi glitch ni boleh katakan
Sai juga lah. Dia taklah noob sangat. I mean like, still seronok, still lego. Iman kalah. Lego. Oh my god. Weh, 4-1 lagi. Okay. 4-1, 4-1. Iman hanya perlukan dapat satu lagi kemenangan. Izzah bro. Eh, weh. What glitch? Kau baru dapat satu win kot. Okay. Yang buat ni pula. Yang buat dance mana lagi ya? Dance macam ni lah kot. Kita buat dance robot, geng. Kita buat dance robot. Okay. Kalau itu yang glitch mahu kan. Iman masih lagi steady. Lah. Easy. Okay, geng. But anyway, Iman rasa setakat ni sampai sini dulu. Itulah dia, Iman menang dalam cabaran Towerfell dan juga Blade Ball. So, kalau korang tengok lagi Iman collab dengan Glitch Malaysia, korang boleh komen dekat bawah. Okay, so anyway guys, sebelum korang enjoy, jangan lupa like channel, so subscribe jumpa lagi video korang tengah. Assalamualaikum, game on, bye-bye semua. Ciao.